Assalamualaikum. Hari ni Tila nak tunjuk, nak share dengan hampa yang Tila aku keluar dan Tila pakai kod. Sekarang ni kod yang ada dekat mulut Tila. Mulut ni. Laila. Dan Tila aku. Sorry. Yeah. Saya nak pergi gym kejap. Awalnya. Awal pun benda dekat pukul 3 dah. Eh awak, hari ni pukul 5 kita ada meeting dah. Jangan lupa, jangan lambat. Meeting dengan siapa? Ya Allah, ya Tuhan, aku banyak kali dah saya cakap kan. Kita meeting dengan Datuk tu lah kan, masa raya. Awak jangan lupa. Ya, bukannya super. Hari ni saya, semalam saya dah cakap dengan awak, kemarin saya cakap dengan awak, apa mana yang esoknya? Pukul 5 dekat Shangri-La. Tak apa, sempat pun. Saya pergi sekejap gym. Janji eh? Bye. Eloklah pungkok hang tu, kalau besar tak apa. Banyak kami kenal, dia memang timing out gila. Memang ke laut biru dalam. Apa hadapi dah nak salam apa? 1 hour 15 minutes later. Pukul 4.5 minit dah. Mana dia? Tak nampak ropa pun. Tila boleh bercakap dengan Sam. Dan seperti biasa, daripada awal Mala dapat agak yang dia tak boleh sampai rumah seperti yang dijanjikan. Tila ni dah pukul 4 suku. Pukul berapa dia nak siap? Pukul berapa dia nak mandi? Mesti kompon dia perlu-perlu. Pukul berapa dia nak blow rambut? Pukul berapa dia nak bagi cacok rambut dia? So, hampa tak percaya. Hampa dengar ni conversation Tila dengan dia. Hello? Sam? Yelah, saya tak perasan dah pukul 4. Awak lama lagi ke? 2 minit lagi? Saya nak habis lah. Awak boleh nak habis tu pukul apa awak boleh sampai? Kalau awak jumpa saya kat sana. Baju awak? Awak je lah suit dark colour. Dark grey, hitam. Biru ke hitam pun tak kisah. Awak bawakan saya satu topi, topi putih. Pasal saya rambut tengah leper. Itu je? Flavor vape saya awak bawakan saya. Saya ada tertinggal dekat meja belakatin saya. Baju yang saya minta, dia dah sediakan daripada topi, kot, kemeja dia, seluar terbingah semua. You got style, Sam. So ni barang dia suruh tidak bawa. Tengoklah laki aku. Berlambak-lambak mulut ada satu je. Dengan flavor, dengan kotak kosong. Ni dengan tak buka lagi ni. Ni boleh bagi dekat hampa ni kalau hampa subscribe kat YouTube kami. Kira tak tahu nak bawa semua ke apa-apa. Ataupun yang tak pergi kat dia lah. Ya, betul wait for bapak. Dia bapak datang. Nasib baiklah ada dashcam CP ni. Kalau tak jenuh. Bapak datang. Bapak datang. Ho ho ho. Pada 78 pisang. Hai sayang. Hai. Tu baju kat belakang. Dah tidur dia. Awak sarung nanti lah tu. Mana? Apa? Baju ni mana? Tu, gantung kat belakang. Ni. Ni awak ingat ni apa? Santa Claus. Awak nak saya jadi Santa Claus. Yelah. Mana baju saya suruh awak tadi? Dia nampak macam sengkuang ke tu Sam? Baju kan? Awak kena selalu percaya dekat bini awak. Awak pakai je. Sekejap kita pergi sekejap beli. Ya Allah, dah pukul berapa ni awak dah? Lambat awak nak pergi beli apa? Awak pun agak-agak lah meriah sangat ni. Awak pakai dulu sayang. Awak seluar merah. Awak kena percaya dan confident. Kita dah nak jumpa dengan Datuk. Kita bukan nak jumpa orang. Ini lah baju jumpa dengan anak Datuk. Yelah, boleh sayang. Come on, awak lagi kelakar lagi daripada baju ni tau. Syarif, bayar okey? Kau buat kelakar dengan aku ni. Ini apa lengannya mana? Serius lah baju ni macam ni. Serius lah. Cuba awak pakai, dulu. Tadi kan boleh cover lah sayang. Tak ada masalah. Jangan kau ni. Dah ada six pack. Sayang, surprise me okey? Can't wait to see you. Saya lapar gila. Kau gelak kan? Awak kena pakai cap. Lepas tu awak keluar, make sure. Yang ada dua je ni. Orange ke hijau? Kasut saya mana? Oh, kasut saya tak bawa. Awak ni memang buat kelakar lah. Saya ada satu kasut je ni sekarang. Nah, dah pakai kasut saya. Pakai lah! Pakai lah, Zek! Jom Sherry. Sherry bagi bapak pakai balon tu. Saya punya ni mana? Vape. Bawa vape flavor. Kau tak bawa lah kan? Lagi stres aku. Aku mahu dengan kau! Jingle bell. Nampak, saya pergi jauh. Apa tak nampak Sam lagi, aku tak tahu lah. Kau ngajar. Bi, kau macam kek lapis Sarawak eh, Sam. Hei. Assalamualaikum. Sorry lambat. Kau ada bagi kita kalau Christmas.
Inilah dia kerja dia. Faham? Lama tunggu ke? Eh tak. Sorry lah. Sam lah ni pergi gym lah apalah. Haa itulah nak kena melayan bini perangai kan. Haa sinilah dia. Okay dah selesai dah kita punya program hari ni. So tiba-tiba kami nak buat macam Christmas pula. Dan ada few orang dekat sini ambil gambar dengan Sam sebab ingat dia mascot. Tolong! Saya nak happy tak hari ni? Jangan gambar! Cepat! Post yang, post! Cepat, share ni kau! Share picture! 1, 2, 3! Let me take a selfie! Kita ni kalau berjanji dengan orang, kenalah punctual. Ni terhege-hege. Inilah akibatnya kalau berjanji tapi tak ditepati. Iri tu. Cari design macam ni tak nampak ni. Kalau satu saat terlepas, kita tak boleh nak pusing balik. Masa tu Mah ketemah Mah Tak. Cakap something kan, cakap lah. Fine. Okay, Sheila ada janji dengan korang nak bagi dia korang ni eh. Mana mandai dia kau kan, aku geram betul lah. Tak apa, okay. Siapa nak for free ni, subscribe cepat. Lepas tu, korang komen lah dekat komen area tu. Korang bagi tahu kenapa korang nak for free. Hati macam nak ikhlas tak? Tak nampak ke muka ikhlas ni. Aku ikhlas sangat. Bagi semua barang aku. Bagi kereta tu nak bagi. Bagikan Sheila. Bagi. Semoga dia mudahkan rezeki. Amin. Terima kasih. Amin. Nah, dapatkan. You win.